China, tamadunnya dikesan seawal 1600 tahun sebelum Masehi. Keluasan negara ini menyamai keluasan Amerika Syarikat, tetapi tamadunnya bermula sebelum bumi Amerika ditemui lagi. Menjelang abad ke-20, China dikaitkan dengan dasar tertutupnya. Namun, dasar itu tidak membataskan hubungan masyarakat negara ini dengan dunia luar. Ia dibuktikan oleh sejarah dan realiti masa kini. Kewujudan stesen radio Cina antarabangsa di Beijing memaparkan realiti itu. Ditubuhkan pada tahun 1941, ia beroperasi dalam 43 bahasa. Siarannya boleh diikuti di seluruh dunia, termasuk negara-negara di Asia Tenggara. Antara 43 buah bahasa itu ialah saluran bahasa Melayu. Chan San atau lebih dikenali sebagai Puspa, seorang daripada penyampai di saluran ini. Dia menyiapkan bahan berita sebelum proses rakaman sebagaimana yang dilakukannya setiap hari. Saluran ini mula dipancarkan pada tahun 1959 bertujuan menjalin hubungan persahabatan penduduk Cina dengan dunia luar. Gadis ini mengendalikan rancangan Salam Muhibah dan citra pendengar. Hari ini merupakan Hari Kebangsaan Negara Brunei Darussalam. Presiden China Hu Jintao telah mengutus kawat tahniah kepada Kebawah Tuli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan dan Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam, Haji Hassanal Bolkiah. Puspa dan saluran radio ini mencerminkan sikap keterbukaan masyarakat Cina. Dia, siswazah jurusan Bahasa Melayu Universiti Pengajian Bahasa Asing Beijing atau BFSU. Mahasiswa di sini mewarisi hubungan persahabatan antarabangsa yang telah dirintis oleh generasi awal mereka. BFSU menawarkan pengajian 46 jenis bahasa asing. Pelajarnya tidak sekadar menguasai bahasa, malah mendalami kebudayaan dan semangat patriotik bangsa lain. Semuanya bermula daripada seorang pelayar agung Cina. Saya bertua kerana dapat kesempatan ini untuk memperkenalkan Laksamana Zheng He. Zheng He berasal dari Provinsi Yunnan dan saya juga seorang pelajar dari Provinsi Yunnan. Jadi saya merasa bangga apabila saya menyebut nama ini. Seperti diketahui oleh umum, Zheng He merupakan seorang pelayar yang termasyhur pada dinasti Ming dan juga merupakan seorang utusan yang mencintai keamanan. Sudah 7 kali. Laksamana Zheng He, pelayar kurun ke-15 dinasti Ming, telah merintis hubungan luar negara China. Ekspedisinya merentas lautan barat hingga ke timur benua Afrika. Sejarah hidup Laksamana ini ditelusuri oleh pengarah jurusan Bahasa Melayu di BFSU, Profesor Wu Zongyu.
Menurutnya, rekod pelayaran Cheng Ho lebih awal daripada pelayar-pelayar terkenal Eropah. Dia mendahului Christopher Columbus 87 tahun, Vasco da Gama 93 tahun, dan Magellan 116 tahun. Laksana Cheng Ho armadanya boleh sampai ke Afrika. Kekuatan tentera Cina cukup kuat pada masa itu. Tetapi masa itu saya rasa bijak adalah Maharaja dinasti Ming Chenzhou. Dia masa itu Maharaja dinasti Ming itu menjalankan dasar luar damai dan persahabatan. Dia ada satu titah, katanya mau tenteramkan dalam negeri sendiri, amankan jiran sekeliling. Semuanya sama derajat, sama-sama menikmati kedamaian. Ini satu dasar Maharaja masa itu. Maharaja itu juga bijak dalam memilih Laksmana yang bakal memikul amanahnya, kerana misi Cheng Ho berbeza dengan matlamat pelayar-pelayar Eropah. Antaranya, tujuan pelayaran Columbus ke Amerika. Tapi tujuan lawatannya adalah mencari emas dan mencari tanah jajahan, dan telah membunuh banyak orang Indiana dan telah menjual hamba-hamba ke Spanyol. Berbeza dengan Magellan yang mengelilingi dunia. Di mana saja dia menganggap dirinya sebagai penjajah, macam seperti di Filipina. Akhirnya dia sendiri pun mati dalam peperangan. Waktu pulang, dia hanya tinggal satu kapal saja dan 18 orang. Sebab dia pergi menjajah. Jadi bandingan dengan negara barat, Cheng Ho laksamana armadanya paling kuat di dunia. Tapi tidak pernah menjajah satu negara pun. Laksmana Cheng Ho memartabatkan maruah Cina di pentas dunia. Tiga daripada 7 ekspedisi Laksmana Cheng Ho dilakukan dalam musim sejuk, iaitu pada ekspedisi yang kedua, ekspedisi keempat dan kelima. China antara negara Asia yang mengalami 4 musim seperti di Eropah. Musim sejuknya membataskan aktiviti luar penduduk negara ini, apatah lagi untuk melakukan pelayaran. Namun Cheng Ho terkenal dengan semangat kentalnya, sehebat tembok besar Cina yang bertahan menempuh cabaran cuaca dan masa. Kehebatan Cheng Ho tidak pada semangat sahaja, tetapi diserlahkan oleh armadanya. Dia berlayar bersama lebih 200 buah kapal, berbeza dengan pelayar-pelayar Eropah seperti Christopher Columbus membawa 3 buah kapal, Vasco da Gama 4 buah kapal, dan Magellan 5 buah kapal. Armada Cheng Ho umpama sebuah pulau yang bergerak di tengah samudera, sementara anak kapalnya berjumlah 27 hingga 28,000 orang. Tiada rekod mencatatkan Cheng Ho menghadapi masalah menguruskan sejumlah besar pengikutnya. Walaupun mereka terdiri daripada penganut agama Buddha, agama Tao dan pemuja Dewa Sakti. Di samping anak kapal yang beragama Islam, agama yang dianuti oleh Cheng Ho sendiri. Jumlah anak kapal yang dipimpinnya menyamai bilangan penduduk di Pulau Pangkor. Dia menyusun armadanya mengikut fungsi kapal. Satu jenis kapal komandan, kapal induk, ya, nama Bao Chuan. Kedua kapal Ma Chuan. Kapal Ma Chuan adalah satu kapal memuat barang-barang keperluan. Ketiga namanya Zhan Chuan. Zhan Chuan peranannya adalah kapal dia agak kecil sikit,
tapi dia dilengkapi dengan senjata api untuk melindungi keselamatan pelayarannya. Itu Zhanchuan. Kemudiannya adalah Zuochuan. Zuochuan adalah satu semacam kapal di dua kelilingnya armada itu untuk melindungi kapal induk dan melawan kalau ada serangan daripada lanun-lanun. Kemudian adalah kapal bahan makanan. Ini untuk memuat bahan makanan dan barang-barang yang diperlukan dalam pelayarannya. Yang satu menarik adalah kapal air, Sui Chuan. Fungsinya adalah kapal untuk menyimpan air, sama mesti air tawar. Jadi masa itu di dunia tak ada teknik kapal boleh memuat begitu banyak air tawar dalam pelayarannya. Pada ekspedisi pertamanya, Cheng Ho berlayar dengan 62 buah kapal besar dan 255 buah kapal kecil. Kapal-kapal besar Cheng Ho melakarkan satu lagi sejarah maritim dunia. Perbandingan panjang kapal utama Cheng Ho menyamai ketinggian bangunan 35 tingkat. Sebaliknya, panjang kapal utama Columbus menyamai bangunan setinggi 7 tingkat sahaja. Namun, kapal-kapal besar itu bukan untuk mengancam negara-negara yang dilawati Cheng Ho. Kapal gergasi Cheng Ho benar-benar wujud. Ia bukan legenda atau tambahan untuk menonjolkan kehebatan Laksmana beragama Islam itu. Tinggalan limbungan kapal Cheng Ho di Nanjing, bekas ibu kota dinasti Ming, yang masih kekal hari ini menjelaskan segalanya. 3 daripada limbungan membuat kapal gergasi itu sedang dalam proses pemeliharaan. Ini adalah sebahagian daripada kemudi kapal pengiring Cheng Ho yang dikeluarkan dari limbungan itu. Tinggalan-tinggalan lain telah diwartakan sebagai khazanah negara ini. Dari limbungan itu, armada Cheng Ho menyusuri sungai Yangtze menuju ke Laut Lepas. Dia menggunakan alat navigasi Cina dan Arab. Mereka juga menggunakan kompas. Kompas sebagai diketahui umum sudah didapati di negeri China yang paling awal di dunia. Jadi mereka menggunakan kompas. Dan juga mereka menggunakan satu alat untuk mengukur jarak. Iaitu sudah belayaran berapa batu, dia sudah ada alat boleh ukurkan jauhnya. Alat ini dinamakan kamal. Dia berasaskan sekeping kayu 4 segi dan tali dengan beberapa simpulan. Pelayar Arab turut menggunakan kamal bagi mendapatkan kedudukan latitude di laut berpandukan bintang utara. Bahagian bawah kayu itu diletakkan separas dengan garisan ufuk. Sementara bahagian atasnya pula diselaraskan dengan kedudukan bintang utara. Bintang utara mesti berada separas dengan bahagian atas kamal bagi mendapatkan bacaan latitude. Oleh itu, ia digerakkan bagi menyelaraskan kedudukannya. Pintalan pada tali mewakili kedudukan latitude lokasi daratan yang dituju. Jarak antara pintalan disebut sebagai isabah atau ci, iaitu lebar sebatan jari. Satu isabah atau ci bersamaan dengan 1 darjah, 36 minit dan 25 saat. Bagi pelayar-pelayar Islam, penggunaan bintang sebagai panduan telah dinyatakan di dalam Al-Quran yang bermaksud, dan dialah yang menjadikan bintang-bintang bagi kamu agar dijadikan petunjuk dalam kegelapan di darat dan di laut. Sesungguhnya kami telah menjelaskan tanda-tanda kebesaran kami kepada orang-orang yang mengetahui.
Nama Islam Cheng Ho ialah Mahi atau Maho. Perkataan Ma kebiasaannya diguna pada nama masyarakat Islam Cina. Setiap kali terselamat daripada ribut, Cheng Ho membaik pulih masjid-masjid di Cina sebagai menunaikan nazarnya. Namun Masjid Nanjing ini dibaik pulih dengan peruntukan daripada Maharaja atas permintaan Cheng Ho setelah musnah terbakar. Islam sampai ke China pada pertengahan abad ke-7. Perdagangan darat yang dikenali sebagai laluan sutra dan laluan perdagangan laut mendorong perkembangan Islam di China. Generasi awal Cheng Ho menerima Islam menerusi hubungan yang terjalin dengan pedagang Arab ketika itu. Niuji, sebahagian daripada kawasan penempatan masyarakat Islam Beijing. Di sini makanan halal berasaskan daging mentah atau yang sudah dimasak mudah diperolehi. Malah, manisan yang dijual di sekitar kawasan ini terjamin bagi masyarakat Islamnya. Nadi, masyarakat Islam di sini ialah Masjid Niuji, antara masjid tertua di China. Penduduk China terbahagi kepada 55 buah suku kaum. Etnik majoritinya ialah suku kaum Han yang membentuk 90% daripada jumlah penduduk negara ini. Etnik minoriti yang lain termasuklah etnik Hui, suku kaum yang paling ramai memeluk Islam. Cheng Ho tergolong dalam etnik itu. Keturunan Cheng Ho ke-19 mengesahkan keislamannya. 郑和的父亲和祖父当时就到过麦加去过，他是个哈支。当时到麦加路途是很遥远的，这个交通是很不方便的，这个没有一点这个经济实力，没有一点对这个伊斯兰教的这种虔诚的心啊，是到不了麦加的。 Dari wilayah Yunan, Cheng Ho dibawa ke kota Nanjing menerusi misi ketenteraan dinasti Ming. Ketika itu dia masih di zaman kanak-kanaknya. Cheng Ho dijadikan sida-sida istana. Sebagai sida-sida, Cheng Ho telah dikasih. Ia peraturan dalam istana ketika itu. Akibatnya, Cheng Ho tidak boleh berkahwin atau melahirkan zuriat. Persoalannya bagaimana wujud keturunan Cheng Ho hari ini? 因为郑和呢是个太监，他没有后代。我们呢就是他的姑姑，这小孩过继给他的后代。 Anak abangnya bernama Ma Enlai telah dibesarkan oleh Cheng Ho di rumah ini. Menerusi anak saudaranya yang dijadikan anak angkat itu, keturunan Cheng Ho berkembang di dalam dan di luar China. Cheng Ho, sida-sida yang taat dan berjasa kepada Maharaja Judi. Sebagai penghargaan, Judi menganugerahkan gelaran Cheng menggantikan nama Ma. Sejak itu, dia dikenali sebagai Cheng Ho. Sebuah makam kerabat di Raja Brunei
yang ditemui pada tahun 1968 di Nanjing membuktikan hubungan luar China telah terjalin lebih awal. Batu nisan ini mencatatkan sejarah lawatan Maharaja Karna dari Brunei ke Nanjing pada tahun 1408. Baginda mangkat setelah 40 hari berada di Nanjing. Pengemudiannya diuruskan mengikut istiadat diraja. Ketika mangkat, baginda dipercayai berusia 28 tahun. Maharaja Meng menunjukkan penghormatannya dengan membina patung hulu balang serta monumen lain yang melambangkan kebesaran istana. Sementara itu di Melaka, sebentuk replika digelari Laksamana Cheng Ho menggamit perhatian ramai. Ini adalah replika Cok Moho Diraja Ming kepada Sultan Melaka. Ia bukti awal hubungan diplomatik antara kedua negara yang telah dirintis oleh Cheng Ho. Ia menarik kumpulan ini yang datang dari tempat kelahiran Cheng Ho di Yunnan untuk mengamatinya, walaupun ia sekadar replika. Cheng Ho meninggal dunia selepas melaksanakan misi keamanannya di 30 buah negara selama 28 tahun dalam 7 ekspedisi. Kekurangan diri setelah dikasih tidak melemahkan semangatnya melaksanakan amanah Maharaja. Cheng Ho, contoh Muslim sejati dan lambang keamanan sejagat.